Assalamualaikum and good morning. I from group about the credit card. So my group will explain about the consumer do not know how and when is credit card interest charged. Okay, firstly I will tell about group member. First, Zakirah binti Zairi, metric number 262172. Then Hazliyanna Fitria binti Muhammad Azli 262344. Then Muhammad Fitri bin Mokhtar 262388. And my name's Muhammad Shazrul Hakimi bin Muhammad Rafi'i 262416. And lastly, witness Mutalia anak lelaki Palani 262481. Okay. Okay, firstly I want to tell about what is credit card. Credit card allow you to access a credit limit that's provided by your credit card user. Your credit limit is the maximum amount you can borrow. Instead of giving you the full loan in cash, the card issue lets you take a mass of the credit limit as you want at given time. As you pay off what you borrow, you can borrow gains. Okay, kat sini saya nak cerita apa itu credit card. Iaitu credit card ni kita guna dia. Contoh kita pergi bank, macam kita buat pinjaman pembelian. So kita contoh kita buat pinjaman sebulan, amount yang kita nak tu 1,000, kita ambil contoh 1,000. So setiap bulan bank akan beri jumlah 1,000 dekat kad kita tu. Lepas tu jika kita guna lebih had, maksudnya bank bagi kita guna sebulan tu 1,000 ya. Tapi jika kita guna lebih had, kita kena bayar ikut lebih had yang kita guna tu. Yang tu. Tapi dia punya fungsi dia, kita nak beli barangan lah dekat supermarket ke apa, kita guna credit card ni, tak guna cash pun. Okay, lepas tu saya nak cerita pula. Okay, how does a credit card works? To make a purchase at a retailer, you usually insert a credit card into the card reader so that it can read the security chip on the card. Maksud dia macam mana kita guna kad ni, kita just guna, contoh kita buat pembayaran, kita tak, macam saya cakap tadi, kita tak perlu guna cash. Kita just touch kad dekat mesin yang disediakan oleh supermarket tersebut. So tak perlu keluarkan money cash. Okay, then our topic can explain to the reader to explain about the electronic payment system and about credit card. Then we will discuss the problem field, then we state the purpose of the research study, and then the research question. Next, credit card are the most popular payment tool on the internet. That's why our topic is about consumer do not know how and when is credit card interest charged about our topic. So dalam topik ni juga kami akan cerita tentang interest apabila kita guna credit card ni. Seperti kita tahu, credit card ni interest dia memang sangat tinggi. Tak berbaloi dengan pinjaman yang kita buat. Okay. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. My name is Muhammad Fitri bin Mokhtar. My metric number is 262388.
Okay, I will explain about the evolution of credit card. Okay, sejarah penggunaan kad kredit adalah bermula di New York pada tahun 1951. Seorang lelaki Amerika bernama Fred N.C. Namara, iaitu pengerusi Hamilton Credit Corporation, bersama rakan lamanya sedang makan di sebuah restoran terkemuka di New York untuk berbincang mengenai masalah pelanggan yang membuat pinjaman dengan syarikat beliau. Malangnya, apabila dia ingin membuat bayaran di kaunter di sebuah kedai makanan, apabila dia membayar bil makanan dan beliau tertinggal dompet di rumah beliau, dan kemudian dia menghubungi isterinya supaya membawa wang untuk beliau bagi membayar bil makanan di restoran tersebut. Jadi dari peristiwa tersebut tercetuslah idea beliau untuk memulakan penggunaan kad kredit di mana seorang boleh makan dan minum dengan menggunakan kad tanpa membawa wang bersama. Sejak daripada itu, kad kredit American Express telah diperkenalkan pada tahun 1958 dan Bank of America memperkenalkan kad Bank Amerika yang sekarang dikenali sebagai Visa, Mastercard. Sejak daripada itu, inovasi kredit kad telah bermula dari penggunaan kad bot plastik dan jenis kad kredit sehingga sekarang. Okey, seterusnya kita akan lihat iaitu credit card processing, di mana kita sebagai card holder menggunakan kad kredit di sesebuah tempat tertentu. Okey, sebelum itu proses pembayaran kad kredit sebenarnya agak rumit. Gambar rajah di sini menunjukkan contoh bagaimana proses kad kredit berlaku. So, iaitu proses yang pertama, kad holder, kita sebagai pemegang kad kredit, kita boleh memberi bayangan. Contoh proses yang pertama adalah kita iaitu sebagai kad holder berikan kad kredit kepada jurumawang yang dilerek melalui pembaca kad kredit atau terminal di kedai atau merchant. Seterusnya, proses kedua, pembaca detektor kad kredit atau terminal membaca jalur magnetik di belakang kad dan menghantar maklumat utama, contohnya nombor kad kredit, had kad kredit, tarikh tamat tempoh kad kredit dan lain-lain, ke bank atau acquirer tersebut, iaitu bank saudagar yang kita sebagai kad holder memohon kad kredit, contohnya di bank BSN, Maybank dan sebagainya. Seterusnya, proses ketiga, kemudian bank saudagar akan menerima maklumat ini dan menyemak sama ada urus niaga tersebut adalah sah ataupun tidak. Dekat proses ini pihak bank akan cek segala maklumat sama ada kad kredit kena blok, baki telah melebihi had atau belum. Sekiranya semua maklumat lengkap, bank akan terima proses. Seterusnya, proses yang keempat ialah bank saudagar kemudian menghantar maklumat pembelian kepada syarikat kad kredit yang berkaitan, sama ada anda menggunakan iaitu agensi daripada Visa, Mastercard atau American Express. Tugas syarikat Visa, Mastercard and American Express merupakan suatu agensi yang menguruskan kad kredit kita, atau lebih faham, ia berhubung dengan pihak bank untuk urusan transaksi duit. Seterusnya ialah proses yang kelima. Syarikat kad kredit Visa, Mastercard atau American Express menghubungi bank kita untuk mengesahkan bahawa kad kredit kita adalah sah. Akhir sekali, setelah mendapat pengesahan dari bank kita, syarikat kad kredit kemudian mengemukakan mesej kepada bank saudagar yang meluluskan transaksi kita. Selepas itu baru kita boleh membuat pembayaran dengan kad kredit di kedai atau merchant, dan kita akan tanda tangani resit pembelian sebagai bukti pembayaran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Zakira binti Zairi, metric number 262172. I will present about impact of credit card usage. Positive impact of credit card usage. First, security is more guaranteed. Transaksi kad kredit ni adalah dilindungi
Sekiranya berlaku kehilangan kad kredit, pemegang yang membuat laporan kepada pihak bank dan selepas pihak bank membuat siasatan, jika berlaku transaksi dalam tempoh kehilangan kad kredit tersebut dikira transaksi tidak sah dan akan secara automatik terbatal tanpa sebarang pembayaran atau caj dikenakan kepada pemegang kad kredit. Seterusnya, receive reward. Kad kredit ni menawarkan rebate tunai atau mata ganjaran bagi setiap perbelanjaan. Jika kad kredit premium, ganjaran yang diberi meliputi perlindungan insurans pelancongan dan penerbangan secara percuma. Pay tax, electricity bills, water bills and more. Pemegang kad kredit ni boleh membuat pembayaran cukai dan membayar bil-bil dengan hanya menggunakan kad kredit. Ia memudahkan kerja harian bagi pemegang kad kredit. Negative impact credit card usage. Interest payment. Kad kredit ni lebih cenderung mengenakan bayaran kadar faedah yang tinggi yang membuatkan pemilik kad kredit mempunyai hutang jika tidak membayar sepenuhnya baki kad kredit. Seterusnya, tend to spend more. Pemegang kad kredit ni cenderung berbelanja lebih daripada satu kali dalam sehari dan ia menggalakkan pengguna berhutang dan berbelanja melebihi pendapatan. Kesudahannya, pemegang kad kredit menanggung hutang daripada perbelanjaan yang dilakukan. Credit card debt. Credit card debt is an unsecured liability. Credit card ni dia bukan liability bercagar, tak sama macam kita buat loan beli kereta, lepas tu kita tak mampu nak bayar balik loan tu, bank akan tarik kereta tu yang dikira sebagai cagaran bagi membayar hutang. Credit card accounts with different terms and usage. Setiap syarikat kad kredit ni dia mempunyai terma dan had pembelian yang berbeza. Credit card debt from the accumulated balance from month to month. Hutang ni boleh terjadi dengan terkumpulnya baki dari bulan ke bulan seterusnya. User have the option to pay off balance to avoid higher cost. Peminjam ni boleh membuat pembayaran lebih daripada bayaran minimum yang ditetapkan bagi mengelakkan caj faedah yang tinggi dikenakan. Some credit card companies use the daily outstanding balance method to calculate the benefit charged to the card credit borrowers. Sesetengah syarikat ni dia akan gunakan kaedah baki tertunggak harian untuk mengira caj faedah yang akan dikenakan kepada peminjam. Jadinya ni akan memberi benefit lah kepada syarikat dia. For example, if the balance of the credit card statement is 1,000, borrowers has to pay 1,000 to avoid interest being charged. Contoh dia, jika penyata baki kita RM1,000, peminjam perlu membayar dengan jumlah yang sama bagi mengelakkan caj faedah dikenakan. Interest charge are calculated differently based on the annual percentage rate and the current balance of the credit card. Faedah kad kredit ni yang dibayar setiap bulan boleh berubah mengikut baki semasa dan baki kad kredit peminjam tersebut. Assalamualaikum and hi, my name is Hazliyanna binti Muhammad Azli, my metric number 262344. Problems and solutions. Remindings balance. Berapakah jumlah yang harus anda bayar pada akhir tahun kedua? Baki yang tinggal adalah jumlah wang yang masih terhutang untuk pinjaman. Semakin banyak masa yang berlalu semasa pinjaman yang tidak dibayar, semakin banyak kadar faedah yang terkumpul. Contohnya, anda meminjam $15,000 dengan kadar faedah 12% setahun yang digabungkan setiap tahun.
Anda hanya melunaskan $7,000 sahaja pada akhir tahun pertama. Berapakah jumlah yang harus anda bayar pada akhir tahun kedua untuk melepaskan beban sepenuhnya? Okey, solution. Ini adalah formula untuk selesaikan masalah ni. A sama dengan P darab dengan 1 tambah R bagi N darab dengan NT. A adalah nilai terkumpul, nilai akhir. P adalah prinsipal, nilai awal pelaburan. R adalah kadar faedah tahunan dalam perpuluhan. N adalah berapa kali faedah dilaburkan setiap tahun. T adalah masa dalam tahun. CI adalah amount faedah. Okey, untuk kita mencari kadar nilai yang terkumpul bagi tahun yang pertama. Okey, kita akan ambil formula ni dan gantikan number yang ada dalam masalah tadi. Kita akan masukkan P sama dengan 15,000, R sama dengan 0.12, N sama dengan 1 dan T sama dengan 1. A sama dengan 15,000 darab dengan 1 tambah dengan 0.12 bahagi dengan 1 dan darab dengan 1 darab dengan 1. Akhir sekali kita akan mendapat jalan penyelesaian A sama dengan 16,800. Okey, amount yang dibayar pada akhir tahun yang pertama sebanyak $7,000. Baki yang akan dibayar 16,800 tadi tolak dengan $7,000 akan dapat 9,800. 9,800 ni adalah prinsipal untuk tahun kedua. Sekarang kita memerlukan nilai yang terkumpul untuk prinsipal 9,800 ini. So, kita akan guna formula yang asal tadi, gantikan dengan number seterusnya. A sama dengan 9,800 darab dengan 1 tambah 0.12 bahagi dengan 1 darab dengan 1 dan darab dengan 1. Jumlah akhir yang kita akan dapat A sama dengan $10,976. Jumlah akhir yang akan dibayar untuk melepaskan pinjaman sepenuhnya untuk tahun kedua, kita perlu membayar $10,976. Okey, sekian. Terima kasih. Hello everyone, my name is Vignesh. My metric number is 262481. So the next part is about discussion. Individuals with greater numeracy skills will be less biased in estimating the payoff time for credit card debt, especially when the initial interest to principal ratio is too high. We conjecture, however, that many people have a borrowing script. A script is a cognitive representation of a stereotypic sequence of actions extracted from experience, which encompasses expectation of how actors will behave and how events will unfold. In marketing, scripts have been applied to understanding customer satisfaction with service encounters and determinants of salesperson effectiveness. One component of a borrowing script is paying back the money that was borrowed. When payback is piecemeal, the typical outcome is that the debt is reduced. Estimating the fixed monthly payments required to pay off credit card debt over a fixed period of time, less numerical individuals will tend to underestimate, whereas those higher in numeracy tend to be too high. In short, we expect more counting individuals to take into account interest charges. In some cases, this will result in a reduction in bias, such as in estimating the time or balance of payments when interest and principal ratios are high. In other situations, an increase in numbers can lead to too much valuation, as in predicting the monthly payments required to repay a loan in 3 years. It is important to note that costs that are too high and too low are most likely asymmetrical. Underestimating the time of payment and the required payment can lead to a financial downturn, whereas too high only leads adverse to the transfer of optimum use from now to the future. Thus, individuals who are less educated, less financially secure will tend to underestimate the time, balance, and payment required.
The people who are least able to bear the debt will be the ones who are most likely to make the financial considerations that bring them into it. The implication is that changes in how information is communicated to consumers have the potential to have a significant impact on consumer well-being. It can be a challenge to manage personal finance, especially when attempting to plan your payments and savings. You can measure the potential value of your debts and savings with Excel formula, making it easier to find out how long it would take for you to achieve your goals. Using these functions, based on constant interest rate (PMT) payments, calculate the payment for a loan. Based on regular continuous payments and a constant interest rate (NPER), which is number of periodic payments, calculate the number of payment cycles for an investment. The present value of an investment is written by PV. The present value is the cumulative sum which is now worth a set of potential payments. FV returns an investment potential value on the basis of periodic constant payments and a constant rate of interest. That's all from me. Thank you. Okay, now I will tell about the conclusion. I will explain about the conclusion. Okay, now we can conclude that the main advantage of smart card is the increased security that's provided. They know how to manage credit card, know how to avoid fraud, and lastly, know to be a wise user. Yang maksudnya dekat sini, kita nak guna boleh, tapi pastikan keselamatan kad kredit kita tu terjaga. Okey, seterusnya, kalau kita nak guna kad kredit ni, kita kena tengok dulu gaji kita banyak mana. Sebab bagi saya, kredit kad ni boleh guna, tapi jika tak diurus dengan baik, dia akan beri kesan yang sangat buruk lah. Okey, yang paling penting kalau kita nak guna juga, guna. Tapi perlu jadi pengguna yang bijak. Okey, terima kasih. Okey, lepas ni kami akan bagi link YouTube. Boleh tengok video pasal credit card kat sini. Okey. Assalamualaikum. Bye.